Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay guys, so hari ini 3 hari bulan Mei tahun 2024. So first video untuk hari ini ialah Nikki lah. So semalam saya sharekan dalam grup Discord yang mana Nikki ini adalah indeks yang paling banyak saya trade. Bukan saja indeks lah, sebenarnya inilah market yang paling banyak saya trade lately. Okay, so for the past 3-4 bulan sebenarnya, starting daripada awal tahun ni memang saya banyak trade Nikkei lah. Dan generally saya banyak trade index compared to currencies. Okay, so back to our chart. Kalau anda perhatikan, saya dah markingkan resistance area 38314 ni, 38450. So this is the area yang saya markingkan untuk area resistance untuk kita punya index. And yes, ada satu candle yang buat liquidity sweep atas ni. So nampak apa shadow yang panjang dan dia ada satu doji. Kemudian price cuba untuk break, push forward again, push forward pula. Push ke bawah and ada selling pressure, push lagi. Dan semalam, ni dia. Okay, mula-mula tu memang nampak macam dia nak naik. Tapi nampak tak masuk dekat resistance area kita ni, seller push price. So kita ada 4 batang candle yang mana high dia lebih rendah daripada yang sebelum. Nampak kan? So meaning that dekat area resistance ni memang seller dah berkampung guys. Memang seller dah berkampung. Okay? Memang seller. Dan dia ada rejection dekat sini. So kalau saya buka time frame H1 for example. Okay? So ni semalam lah. Nampak tak? Okay, dia break, naik, tak boleh lepas. Pull back sikit, boom. So, saya expect hari ni pun, mungkin hari ni Jumaat, kita akan tengok petang sikit ke atau nak bawa ke malam tu, maybe dalam pukul. Biasa saya trade ni, Nikkei ni, walaupun indeks ni waktu pagi kan, saya dapati bila time petang ke malam tu pun dia rancak lah guys. Ini special Nikkei ni. Dan sebab saya trade dia sekali dengan Nasdaq kan. Tapi bila saya tengok, pagi-pagi macam ni, dia adalah movement dia. Adalah. Tetapi bila time malam, dia sama rancak dengan Nasdaq. So ini pengamatan saya lah. Tak sure betul ke tidak. Tapi by my experience, untuk for the past like setahun, dua tahun ni, itu yang saya perasan. Okay. Now, kalau katakan anda nak try, bolehlah start petang bawa ke malam, try cari peluang untuk trade di Nikkei. Okay, so pada saya nampak ini ada peluang. Maybe dia akan meneruskan penurunannya. Okay, so kalau saya buat lagi satu, saya suka guna moving average. Ini biasa untuk tunjukkan trend. So, saya nak share dengan anda. This is 20. Saya ambil 20 kat sini. Okay. And this one is 10 lah. Saya ambil yang simple lah. Anda pun tahu dah saya pakai 10, 20 EMA. Ini basic saya. See? Nampak tak guys? So dari segi trend wise, anda perhatikan dia punya slope ni memang besar. Maksudnya dia memang ada lagi bearish trend. Ada lagi bearish trend. Dan high hari ini pun dia touch ngam-ngam dekat 10 EMA. Walaupun dia naik kat sini, perasan tak? It never cross. Tak ada crossover dekat 10 EMA. So, kalau saya nak masuk position dekat JPY ataupun Nikkei ni, takkan saya nak masuk buy, betul tak? Saya akan cari peluang untuk sell lah. So, kalau saya nak... So, kalau saya nak sell, saya akan cari peluang di time frame kecil H1 ataupun mungkin M30 macam tu. Okay. So, M30 mungkin tak rancak kat sini tapi nampak tak? Sini ada entry boleh masuk kan. So kalau katakan ada breakout lagi, just nice. So saya akan cari peluang di M30 ataupun M15 lah, dua chart ni. So kalau macam saya entry yang inilah. Ini adalah bearish engulfing, nampak? And major direction kita adalah bearish, betul? Kita dah tengok dekat H1 tadi kan? Dekat daily tadi kan? So, direction ialah bearish. So, kalau saya nak entry pun mestilah saya nak sell. Betul tak? Takkan saya nak buy. So, saya nampak bearish engulfing. So, this is where I sell. Okay. Now, walaupun dia naik, dia break apa semua ni. Tapi major direction dia adalah bearish. So, saya akan stick kepada peluang untuk sell saja. Unless
dekat ini, dekat daily ini dia bertukar. Contoh macam ni lah. Contoh macam ni. Okay, tengok ni ya. Sepanjang jalan ni kan bullish, betul tak? So kalau katakan saya nak masuk dekat time frame M15 ke M30 ke H1 ni, saya mestilah cari buy. Saya takkan saya nak cari sell. Sebab dia against saya punya trend, daily trend. Unless ada divergence. Contoh dekat sini, dekat daily ada divergence macam ni, saya akan cari peluang untuk sell. Itu lain, divergence. Okay. Dalam kes ni tak ada lah. Ini memang kita follow seketul-seketul saja. So target saya dekat 36.95 ni ataupun 37, 37,000 dan peluang sebenarnya besar kat bawah ni. This is the imbalance yang saya duk cakap lah. So saya nampak ada peluang untuk kalau sekiranya dia turun lagi kan. So this area ialah target saya. This imbalance zone langsung tidak diterai lagi oleh price. Belum ada lagi since the break ni. Since the break, okay, nampak kan? Dia tak ada nak pullback sikit pun guys. Tak ada ni. So kalau tak ada pullback ni, seronok lah. Tapi sini kalau anda perhatikan, ni, nampak kan low candle ni, dia dah cover at least separuh daripada sini. So maybe kalau dia ambil ni, dia ambil, dia break ke bawah, dia acah cekodingkan bawah ni sikit, lepas tu dia baru dia pullback. Pullback tu, lepas tu baru kita masuk sell. So target kita dekat sini. Target saya dekat area 339 ataupun 34. 34,000 paling tidak ni lah 35,000. Again, half body candle ni pun cun dah. Macam ni lah, half cun. Dapat half sini pun cun. 3443. 3443. So ini pun dah cun dah. Okay guys, so stick to the idea. Cari peluang untuk sell di Nikkei. Follow direction on major trend. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.